30 April 2014, tarikh permulaan Rinjani. You? Ikon kau. Dia tak nak pakai. Naik gunung.
is to complain about. Kita dah sampai ke Lombok. Esok kita dah jadi. Esok ke petang ni tu? Esok tadi apa? Baik mata. Nak pakai credit card ke? Aku aku baru je terminate credit card aku. Dah. Yeah! Ucapan dah? Tak ada ucapan dah. 18 orang dari Malaysia datang ke Lombok. Citan tu ke apa ni? Seram. Misteri Nusantara. Sas. Sas. Kita tak check in lagi tu. Eh, report. Tak report je ni. Lagi saya report. Setahun aku training. Tunggulah back kau sini. Aku rasa lagi balasan yang tu kot. Kau last minute. Kau balasan-balasan. Wait. Saya kahwin? Ya, sudah. Itu namanya siapa? Saya belum tahu, saya malu. Apa lo? Ucapan. Apa aku buat kat sini lo?